satu peperangan antara kebaikan dan kejahatan. Dan kita adalah sebahagian daripadanya. Sejarah telah membuktikannya. Nubuatan memberi amaran. Salib menunjukkan jalan dan tidak lama lagi Yesus akan kembali. Inilah kontroversi besar. Selamat datang ke episod seterusnya daripada Refleksi Kontroversi Besar. Hari ini kita akan menyelami bab 10 daripada buku Kontroversi Besar, Kemajuan Reformasi di Jerman. Dalam bab ini, ketika kita meneroka tentang perkembangan di Jerman selepas kehilangan misteri Martin Luther ke Istana Wartburg. Bab ini menggambarkan bagaimana reformasi terus berkembang walaupun di tengah penganiayaan, fanatisme dan serangan balas daripada syaitan. Kisah ini mendedahkan kuasa Tuhan yang tidak pernah putus untuk memelihara kebenarannya dan membawa cahaya kepada umat yang telah lama terikat dalam kegelapan rohani. Kehilangan tiba-tiba Martin Luther menimbulkan ketakutan dan kesedihan di seluruh Jerman. Ramai menganggap dia telah dibunuh dan kepercayaan ini membangkitkan gelombang kemarahan dan komitmen untuk membalas kematiannya. Kesedihan rakyat menjadi bukti betapa dalamnya pekerjaan Luther menyentuh hati mereka. Namun, ketidakadaannya menjadi alat dalam tangan Tuhan, memupuk tanggungjawab baru dalam kalangan pembaharuan lain dan menyebarkan benih Injil dengan lebih jauh. Di tengah sokongan yang semakin meningkat untuk reformasi, setan berusaha melawan kemajuannya. Sebagaimana dia memperkenalkan Kristus palsu di dalam gereja awal, dia kini membangkitkan nabi-nabi palsu pada abad ke-16. Individu-individu ini yang mengaku menerima wahyu ilahi, menjauhkan orang daripada Alkitab atas reformasi dan mengerahkan mereka kepada perasaan dan tanggapan subjektif. Kekacauan tercetus apabila sekolah-sekolah ditutup, disiplin merosot dan fanatisme mengecam untuk menghapuskan kemajuan yang dicapai. Luther, walaupun bersembunyi di Wartburg, sangat sedih apabila mendengar perkembangan ini. Jika sebelum ini dia dengan berani menghadapi tentangan daripada Roma dan Maharaja, perpecahan dalaman ini mendatangkan kesedihan yang lebih mendalam. Namun, selepas doa yang sungguh-sungguh, Luther memutuskan untuk kembali kepada Wittenberg. Walaupun dengan bahaya yang mengancam nyawa, pekerjaan ini bukan milikku tetapi milikmu, dia berdoa. Dengan iman kepada pelindungan Tuhan, dia keluar, bertekad untuk menangani krisis ini dan memulakan pengaturan. Dengan pengembalian, Luther menangani fanatisme yang semakin berkembang dengan kebijaksanaan dan kelemah lembutan. Dia menekankan kuasa firman Tuhan untuk mengubah hati, bukan melalui kekerasan atau paksaan. Iman adalah tindakan sukarela. Dia menyatakan, biarkan kita berkhotbah, selebihnya adalah urusan Tuhan. Melalui khotbahnya yang setia, pengaruh fanatisme mula surut dan orang ramai kembali kepada kebenaran. Namun, perjuangan belum berakhir. Thomas Müntzer, seorang pemimpin dalam kalangan fanatik, berusaha untuk mempromosikan reformasi palsu, menolak Alkitab sebagai kekuasaan tertinggi. Müntzer membawa orang kepada doktrin revolusi, mendakwa mendapat inspirasi ilahi secara langsung. Ajarannya maupun popular dalam kalangan ramai membawa kepada pemberontakan, keganasan dan pertumpahan darah, mencemarkan nama reformasi. Namun, Luther tetap teguh, membezakan iman sejati daripada semangat pemberontakan palsu. Di tengah-tengah cabaran ini,
satu pencapaian penting telah dicapai. Luther menyelesaikan terjemahan Perjanjian Baru ke bahasa Jerman, menjadikan kitab suci dapat dicapai oleh orang biasa. Kegembiraan dengan penerimaan terjemahan ini menunjukkan betapa besarnya kelaparan rakyat akan firman Tuhan. Orang membawa Alkitab kemana-mana, membaca, menghafal, dan berkongsi kebenarannya. Malah kanak-kanak dan pekerja bersenjatakan kitab suci seringkali mendiamkan paderi yang terpelajar dalam perdebatan. Roma yang bimbang akan kesan Alkitab yang diterjemahkan berusaha untuk menghalang edaran Alkitab tersebut. Namun, tentangan mereka hanya meningkatkan keinginan orang ramai untuk membaca dan memahami firman Tuhan. Terjemahan Luther diikuti oleh berbagai-bagai penjemahan lama menjadi cahaya kepada Jerman, memperkuatkan golongan terpelajar dan golongan yang tidak berpendidikan untuk berhubung secara langsung dengan kebenaran Tuhan. Kisah kemajuan reformasi di Jerman mengingatkan kita bahwa firman Tuhan adalah kuasa yang hidup dan berkuasa. Ia dapat menembus hati, menghancurkan belenggu rohani, dan membawa kehidupan serta cahaya maupun dalam waktu yang paling gelap. Iman Luther kepada kuasa transformasi kitab suci menginspirasikan kita untuk mempercayai firman Tuhan dalam melaksanakan tujuannya tanpa bergantung kepada kekuatan atau manipulasi manusia. Apakah cabaran yang Anda hadapi dalam berdiri untuk kebenaran hari ini? Komitmen teguh Luther menggalakkan kita untuk bergantung kepada kuasa Tuhan, bukan kekuatan kita sendiri, untuk mengatasi tentangan. Demikian juga memanggil kita untuk mendalami kitab suci, menjadikannya sebagai asas kehidupan dan iman kita. Semoga kita seperti para pengasas reformasi menerima firman Tuhan sebagai harta dan panduan kita, dan semoga kita menjalani kebenarannya dengan keberanian, kerendahan hati, dan kesetiaan. Biarlah pelajaran dari reformasi ini mengingatkan kita bahwa firman Tuhan tidak akan kembali dengan sia-sia. Ia akan terus bersinar, membawa kebebasan dan harapan kepada semua yang menerimanya. Ikuti kami pada episode seterusnya semasa kita meneruskan perjalanan melalui kontroversi besar. Jumpa Anda, Tuhan memberkati.